بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدتي من لساني يفقهوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا ان شاء الله sama-sama kita buka majelis pada malam ini dengan membaca surah al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين yang dikasihi tuan imam yang bertugas pada malam ini tuan bilal ahli muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dapat bersama-sama memeriahkan memakmurkan masjid kita pada malam ini dengan kuliah agama kuliah tadabbur al-Quranul Karim yang akan kita sama-sama uh, ikuti selepas daripada ini. Jadi pada malam ini insya-Allah kita akan sama-sama untuk uh, mentadabbur ayat yang ke-158 daripada surah Al-Baqarah. Ayat 158. Ayat yang akan kita baca pada malam ini adalah berkenaan dengan satu peristiwa sebenarnya. iaitu apabila sahabat-sahabat Nabi ni mereka ni telah menjadi Islam dulunya mereka ni adalah orang kafir orang sembah berhala dan macam-macam jadi salah satu daripada apa yang dibuat oleh orang kafir ni orang musyrikin Mekah ni sejak daripada zaman dahulu kala lagi dahulu kala tu makna sejak daripada zaman Nabi Ibrahim jadi ada satu perkara yang diajak oleh Nabi Ibrahim iaitu melakukan haji, buat haji. Jadi buat haji ini sebenarnya satu benda yang dah lama Sejak daripada zaman Nabi Ibrahim. Sebelum daripada itu tak adalah. Sebab yang mula-mula membina Kaabah ni adalah Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kepada Nabi Ibrahim supaya memanggil manusia. Wa azim finnas bil haji. Panggillah manusia semua supaya buat haji. Walaupun pada masa tu Nabi Ibrahim kata macam mana aku nak panggil? Ha, tak ada tak ada alat tele telekomunikasi, tak ada telefon ke, tak ada apa. Hanya dia seorang-seorang saja pada masa tu di Arafah. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata Buat saja apa yang aku suruh. Aku yang akan menyampaikan. Kamu yang melaungkan. Kamu yang azim. Azim tu maknanya ialah mengangkat suara dengan kuat. Panggil orang. Macam kita sembahyang ni azan kita panggil. Azan ni maknanya ialah kita panggil orang supaya orang datang untuk solat. Nak beritahu dah masuk waktu. Jadi Nabi Ibrahim telah buatlah dan Allah Subhanahu Wa Taala telah menyampaikan suara Nabi Ibrahim itu kepada kita semua sampai hari kiamat. Maknanya mana-mana manusia pun dia akan apabila dia Islam, dia akan terasa nak buat haji. Dia akan terasa nak pergi ke Mekah. Jadi pergilah ke Mekah, berlakulah haji. Selepas daripada itu, terus menerus orang-orang Arab ni melakukan haji. Dan haji mereka tu dibuat di Mekah. Pada mula-mula tu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail ada. Mereka buat dengan betul. Tapi lama kelamaan, mereka mulalah letakkan berhala di Kaabah tu. Mereka buat haji, tapi letak berhala. Kemudian selepas daripada tu, mereka buat macam-macam bida'ah, perkara-perkara yang tak diajar oleh Nabi Ibrahim. Di Mekah tu. Masih lagi buat haji. Antaranya yang dibuat oleh orang-orang Mekah ni, orang-orang Arab ni adalah pergi ke Mekah tapi <coughs> Kalau nak tawaf, mesti tawaf guna pakaian yang bersih. Bersih tu bukan mana kotor ni najis. Tapi mereka kata, pakaian yang kamu pakai ni, masa di kampung kamu ni, adalah pakaian yang kamu buat dosa. Kamu buat dosa dalam perjalanan, kamu buat dosa semasa di kampung kamu. Jadi sekarang ni, bila kamu nak tawaf di Mekah ni, kamu mesti beli pakaian baru. Jadi akhirnya, mereka terpaksalah beli pakaian baru yang dijual oleh orang Quraisy. Kalau tak ada duit, tak ada duit, tawaflah dalam lah pada masa tu orang-orang miskin, orang-orang Arab yang miskin, tak ada duit nak beli pakaian, terpaksa lah tawaf dalam keadaan telanjang. Jadi itulah yang berlaku tu nombor satu. Yang keduanya mereka buat macam-macam lagi. Mereka ubah contohnya lafaz talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Kita sampai sekarang ni, kita akan sebut labbaik Allahumma labbaik. Perkataan tu, cara macam tu, telah dibuat oleh orang-orang Quraisy sebelum daripada Nabi Muhammad SAW. Tapi mereka telah ubah talbiyah tu daripada talbiyah yang kita sebut ni dengan ada penambahan-penambahan yang sebut nama berhala. Ha, jadi macam-macam lah benda yang mereka buat ni. Jadi sebab itulah bila sahabat-sahabat Nabi ni mereka ni dah jadi Islam tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala suruh orang Islam ni apabila nak buat haji mereka mestilah juga bersa'i kita panggil as-sa'yu as-sa'yu ni makna bersa'i iaitu berjalan sebanyak tujuh kali di antara sofa dan juga marwah Jarak di antara kedua tu, itu bukit, bukit kecil. As-Safa tu bukit kecil, Marwah tu bukit kecil. Tapi sekarang ni kita pergi ke Mekah tak nampak lah bukit tu. Lindung dengan masjid, bangunan masjid besar sangat lah sampai tak nampak bukit. Dulu nampak bukit tu. Masa zaman tak ada masjid lagi. Dulu saya ingat lagi masa tahun 60-an, tahun 50-an ada gambar. Sofa dan Marwah ni dia berada di luar. Di luar mana? Di luar masjid. Tapi sekarang ni masjid dah jadi besar lah. Terpaksalah rumah-rumah kawasan tu pun dah diruntuhkan sebab nak buat masjid. Sebab orang dah makin ramai. Tapi sofa dan marwah ni, ni kalau kita masuk ke dalam tu kita akan tengok lah ada bukit. Bukit kecil. Di antara sofa dan marwah ni jarak dia 450 meter. Lebih kurang setengah kilometer. Jadi kalau orang, -orang berlari di antara kedua-dua tu, Sa'il, sa'i di antara Safa dan Marwah tu jadi jumlah dia adalah 3 km lebih lebih kurang 3 km 7 kali jadi kira penat jugalah kalau orang-orang yang tak larat orang yang dah berumur ha, sebab tu lah ramai orang yang naik kereta tolak dan sebagainya tak tahulah akan datang ni nanti dia buat tempat tu berjalan ke macam mana saya tak tahulah jadi sofa dan marwah ni, ni dah jadi salah satu daripada syarat nak buat haji rukun haji. Siapa yang nak haji mesti ada sa'i. Eh. Di antara sa'i di antara as-safa dan marwah. Jadi bila zaman dulu sebelum daripada Islam datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun sebelumnya Nabi ni bawa Islam umur 40 tahun. Masa tu orang-orang Arab ni masih lagi lah buat haji dan bersa'i di antara as-safa dan juga marwah. Bila dah Islam Sahabat-sahabat Nabi pun rasa lain macam rasa eh ini perbuatan orang kafir takkanlah kita nak buat juga nah, itulah perasaan orang orang Islam orang yang dah jadi Islam yang dah ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi Allah Subhanahu wa taala turunkan ayatnya. ayat ni ayat ni nak beritahunya adalah walaupun perbuatan tu perbuatan yang dibuat oleh orang kafir tapi sofa dan marwah tu adalah merupakan sebahagian daripada apa yang dibuat oleh Nabi Ibrahim dulu haji yang betul jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat 158 ni pada malam ni auzubillahi minash shaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim innas safa wal marwata min sha'ailillah sesungguhnya safa bukit safa dan juga bukit marwah adalah sebahagian daripada sha'ailillah Syair ni jamak kepada sya syair ini adalah jamak kepada syiar. Syiar dalam bahasa Melayu pun syiar. Tapi mungkinlah bahasa makna yang lain sikit. Syiar dalam bahasa Arab ni ni syair maknanya ma'alim. Ma'alim ini maknalah tanda-tanda ibadat yang zahir. Itu maksud dia. Jadi maksud dia ialah dalam Islam ini ada benda-benda yang kita kena akui, kita kena faham. Yang pertama sekali akidah kita ada. Kita ada akidah. Akidah ni keyakinan. Tapi kadang-kadang kita tak nampak akidah dalam hati. Kemudian yang keduanya adalah hukum. Kita ada hukum. Hukum ni maknanya manusia akan ikut hukum Allah. Orang yang beriman, orang yang ada akidah Islam, maka dia kena ikut hukum hukum Allah. Tak ada guna kalau ada akidah tapi tak ikut hukum. Ha, dia mesti ikut hukum. Walaupun di zaman Nabi dulu, yang datang mula-mulanya akidah. Tapi selepas daripada itu, apabila Nabi kita SAW pindah ke Madinah, maka banyaklah hukum-hukum yang turun. Hukum ni, hukum tu. Ha, kita boleh tengok dalam Quran, boleh tengok dalam hadis, yang kita belajar ilmu fiqah, ha, itu hukum. Yang ni boleh, yang ni tak boleh. Tapi ada satu lagi perkara yang kita kena tahu juga dalam agama ni ada nama dia ialah syair, syiar, syiar Islam. Jadi kita ada akidah Islam, kita ada hukum Islam, kita ada syiar. Kalau bolehlah kita katakan contoh perumpamaan, kita buat masjid. Jadi di Sengkurung ni kita ada masjid. Masjid tu boleh tak kita buat lebih kurang? Kita buatlah dalam macam garage macam tu. Ha, kita buat bansal, kita buat rumah tapi tak nampak macam masjid. Boleh tak? Ah ha, boleh. Hukum dia boleh. Tapi kalau macam tu kita buat, maka kita tak lahirkan syiar nama. Kita tak ada syiar. Kita ada menara. Kita ada kubah. Bila kita buat masjid. Sebab apa tu? Ha, itu sebab syiar. Kita nak supaya kenal, orang kenal. Ini tempat ibadat. Ini tempat kita sembahyang. Kita nak semayang di mana-mana pun boleh. Sah dah. Tak syarat. Kita nak semayang ni mesti dalam masjid. Tapi bila kita buat masjid, itu nama dia syiar. Zaman Nabi SAW dulu, apabila zaman dulu, eh, jadi tak ada lah papan tanda, tak ada apa-apa dan sebagainya. Nabi, sahabat-sahabat eh, Nabi, bila mereka pergi ke satu-satu tempat, satu-satu kampung, aa, mereka nak jumpa orang jadi mereka tak akan serang orang tu. Mereka tak tahu orang ni Islam ke tak Islam. Jadi mereka biasanya akan tunggu. Tunggu dulu di tepi kampung tu, mereka tunggu waktu semahaya. Waktu semahaya ni maknanya akan ada azan. Jadi kalau ada azan maknanya kampung tu kampung Islam. Itu ha, zaman dulu. Kalau kampung tu mana tiba-tiba masuk zuhur tak ada azan, asal tak ada azan, ini eh, kampung apa ni? Orang Islam mesti ada azan. Jadi azan ini dia ada banyak banyak sebab. Salah satu ni adalah nak mas, nak tunjukkan waktu sembahyang. Yang keduanya nya nak panggil orang sembahyang dan yang ketiganya menjadi syiar. Syiar bahawa kampung ni adalah kampung Islam. Jadi alhamdulillah perkara ni berlaku sampai sekarang ni. Kita pergi mana-mana pun, negara-negara mana pun, kita akan tengok ada masjid. Ha, kita nampak beza di antara masjid dengan bukan masjid. Jadi sebab tu masjid kena ada menara dan sebagainya itu nama dia syiar. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat 158 ini sesungguhnya sofa dan marwah itu adalah syiar Allah. Bukannya syiar orang kafir, bukan syiar berhala. Ha, cuma orang kafir itu salah guna. Mereka gunakan sofa dan marwah tapi lepas tu letak berhala di situ. Ah ha, itu salah mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat ini nak sebutnya adalah bahawa tidak mengapa tak jadi salah orang Islam bila dah Islam mereka ni sa'a as-sa'yu di sofa dan juga marwah walaupun orang kafir buat perkara itu kerana ni bukan hak mereka ini hak Allah tapi mereka yang mengada-ngadakan benda-benda kemudian Allah Taala kata faman hajjal baita awi atamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima dan sesiapa yang haji nabi kata Allah Taala kata siapa yang melakukan haji dan juga tamara berumrah maka tidak mengapa tidak mengapa makna tidak menjadi dosa alaihi an yatawafa bihima maksudnya adalah untuk bersa'i ah di antara keduanya ha, jadi ayat ini sebut terang-terang bahawa tidak menjadi dosa kerana apa sebut perkara ni kerana orang Islam zaman tu merasa bahawa benda ni salah begitu jugalah sebenarnya Perkara ni kita faham semua benda-benda kadang-kadang ada orang kafir buat. Tapi perkara tu bukan men, sebenarnya adalah bukan hak milik mereka. Hak milik manusia. Jadi tak mengapa kita buat kalau perkara tu adalah hak milik manusia. Tapi yang tak bolehnya kalau benda tu dijadikan, contohnya pakaian. Pakaian tu dijadikan sebagai pakaian tanda pakaian orang kafir. Ha, sepa, contohnya adalah pakaian-pakaian sami betul ah ha, pakaian-pakaian padri contoh cara padri pakai macam mana jadi kalau orang tengok ah ha, ini padri ni orang kata kalau orang tengok pakaian ni eh ini sami ni ha, jadi pakaian-pakaian macam tu tak boleh kita buat tak boleh kita pakai tapi kalau pakaian-pakaian biasa ah ha, kita pakai baju pakai seluar orang kafe pun pakai tak jadi masalah sebab apa perkara tu adalah bukan milik mereka itu adalah milik manusia. Kemudian seterusnya Allah Taala kata waman tatawaa khairan fa innallaha syakirun alim. Sesiapa yang nak yang nak apa ni iaitu tatawaa, tatawaa maknanya orang nak secara sukarela. Maknanya rasa dia nak buat, dia nak bersa'ih. Eh. Jadi sebab itulah siapa-siapa yang rasa nak bersa'ih eh, maka tidak menjadi masalah kepada dia. Nak tawaf silakan. Nak sa'i, silakan. Tapi yang tu adalah tawaf ni. Kalau orang tu bukannya sebab dia buat haji. Bukan buat umrah. Dia sahaja-sahaja dia nak tawaf. Dia nak keliling ke Abah tu. Sahaja-sahaja dia je. Boleh tak boleh? Boleh. Niat tawaf, dia dapat pahala. Sama lah macam kita semayang sunat. Eh, semayang sunat ada banyak jenis. Ada semayang wajib, ada semayang sunat. Semayang sunat pula ada bahagian-bahagian dia. Ada jenis-jenis. Ada semayang sunat yang bersebab. Ada semayang sunat yang tidak bersebab. Semayang sunat yang bersebab pula ada sebabnya sebab sebabnya lebih dahulu, ada sebabnya kemudian. ha, dia ada macam-macam. Sebab terdahulu ini macam apa? Kita kata sebab terdahulu dah kita masuk masjid. Semayang sunat tahiyatul masjid sebab kita dah masuk masjid. Bukan kita semayang di rumah kemudian datang ke masjid bukan. Kita kita masuk dulu. ha, dah berada dalam masjid barulah kita semayang sunat masjid. Sunat tahiyatul masjid. Tapi ada sunat semayang-semayang sunat ni bila kita nak buat tu, nak buat tu kemudian tapi kita semayang dulu, seperti contohnya sunat musafir ha, nak musafir ni kemudian kita semayang dulu, kita nak pergi miri sebelum kita keluar, semayang dulu sunat musafir, tapi ada yang mana semayang ni tidak, bukan kerana apa-apa tapi selaja nak semayang, boleh tak Allah? boleh nama dia sunat mutlak niat dia, saja aku semayang sunat, tu saja sunat apa sunat mutlak mutlak tu maknanya apa-apa sajalah tak ada apa-apa sebab itu jadi macam itulah juga dengan tawaf jadi tawaf ada orang yang kita tengok mungkin kita tengok dia tak pakai ihram tapi dia tawaf itu maknanya dia tawaf sunat وَمَنْ man خَيْرًا khairan fa شَاكِرٌ syakirun alim innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda mim ba'di ma bayyanahu lin nas fil kitab Ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumullainun. 159. Ayat ni yang akan kita yang kita baca ni yang saya baca sebentar tadi ni adalah menceritakan satu perkara yang lain pula lah. Dia tak ada kaitan dengan haji. Tapi dia berkaitan dengan satu perkara iaitu kalau kita ni tahu satu-satu perkara. Ha, satu perkara dalam agama. Kita ni ni disuruh untuk belajar agama orang yang tak belajar agama sedangkan benda ni ada dalam Islam dia tak tahu dia kata dan benda tu wajib bagi dia maka haram bagi dia haram sebab dia tak belajar orang kita sekarang ni pergi sekolah semua ah ha, anak-anak kecil dah pergi sekolah dah umur 6 tahun pergi sekolah umur 7 tahun masuk sekolah bukan sekejap pergi sekolah ni masuk darjah 1 sampai darjah 6 sekolah rendah kemudian belajar pula tingkatan satu kita dululah sekarang ni dia panggil ya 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 ni banyak ya ni sampailah 6 tahun lagi belajar tingkatan 6 PTE maknanya budak-budak kita ni kalau tak masuk tadika lah dia belajar 6 tahun 6 tahun sampai ke nak masuk universiti ni jadi maknanya 12 tahun belajar apa dia belajar matematik belajar sains belajar macam-macam dia belajar history macam-macam belajar jadi maknanya banyaknya masa budak-budak kita ni zaman sekarang ni pergi sekolah belajar. Alhamdulillah. Tapi yang penting di sini yang Allah Subhanahu Wa Taala nak sebut ialah tentang agama. Jadi sebab tu alhamdulillah di tempat kita ni ada sekolah agama wajib. Jadi maknanya di samping mereka belajar satu, dua, tiga, A, B, C, membaca, menulis dan macam-macam lagi, mereka ni belajar agama. Alhamdulillah. Jadi belajar agama ni, ni apa hukum dia? Ulama-ulama dah kata dah ada perkara-perkara yang mana wajib belajar. Fardu ain belajar. Awak nak belajar tak nak belajar pun wajib belajar. Kalau tak tahu dosa. Contohnya apa? Contohnya semayam Sebab apa? Sebab semua orang kena semayam. Kita nak puasa tak lama lagi, tak sampai sebulan lagi kita pun puasa. Jadi wajib belajar tentang puasa. Tak boleh tak tahu. Orang puasa, kita puasa. Orang niat, kita niat. Orang berbuka, kita berbuka. Orang pergi ke kedai, beli buku puasa, kita pun beli juga. Tapi tak tahu cara puasa dengan betul. Ha, itu adalah salah. Jadi seorang yang wajib berpuasa, dia wajib tahu tentang hukum puasa. Seorang tu wajib semayang lima kali satu hari, maka dia wajib tahu cara semayang yang betul. Ha, jangan dia tak tahu cara semayang yang betul. Macam mana? Cara yang betul. Baca fatihah yang betul. Jangan duduk kita tinggal di negara Islam. Negara orang Islam. Ulama ramai. Ustaz ramai. Tok guru ramai. Imam ramai. Tapi tiba-tiba kita tak tahu baca fatihah dengan betul. Satu benda yang tidak patut berlaku. Jadi semua orang Islam dia kena belajar. Jadi ada benda yang wajib fardu'ain dia belajar. Orang nak pergi haji, wajib dia belajar tentang haji dan umrah. Ha, jangan pergi haji tapi tak tahu Ikut je Balik Dapat nama Yang penting dapat nama Lepas tu haji Tak boleh Dia mesti belajar Tentang haji Wajib Satu ayat. Kemudian selepas daripada tu Ulama' kata Ialah perkara-perkara Yang tidak wajib kita buat Tapi kita nak buat ha, Contohnya apa Kita nak pergi beli, beli ke kedai Kita pergi kedai Memanglah semua orang pergi ke kedai Tak kiralah beli apa Restoran beli makanan ha, pergi kedai runcit pergi belilah macam-macam barang bila kita mem, nak membeli bila kita ni nak berinteraksi sesama manusia sama ada beli ke sewa ke jual ke kerja ke dan sebagainya kita wajib tahu tentang hukum jual beli Ah ha, ini perkara yang ramai orang tak tahu memanglah jual beli tidak wajib memanglah kalau awak nak bertanam sendiri kita pulang pada awak ha, nak nak tanam sendiri, beli ayam sendiri semua sendiri, tapi anak ayam nak beli juga, Ha, jadi maknanya dia kena belajar. Mesti belajar, wajib hukum dia belajar tentang jual beli. Kalau dia tak belajar, tapi dia pergi ke kedai, dia tak tahu apa hukum boleh, mana boleh, mana tak boleh, haram bagi dia. Jadi banyak kali lah kita ni haram. Pergi ke kedai, haram. Pergi ke kedai, haram. Bukan haram membeli, haram sebab tidak belajar hukum tu. Jadi ada benda-benda yang kita kena tahu. Jadi dalam Islam ni, nombor satu, akidah. Benda tu semua orang tak ada tak ada pengecualian. Ha tak ada. Orang ni tak perlu belajar orang ni belajar. tak ada semua. Dia tu guru ke, dia ustaz ke, dia orang biasa ke dan sebagainya kena tahu akidah. Kemudian benda fardu ain dan sebagainya. Apa yang saya sebut tadi. Sekarang ini apabila kita ni dah tahu perkara-perkara tu tu, maka apabila ditanya, apabila ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup dia 23 tahun kerja dia adalah menjelaskan, menceritakan Hukum ni begini, hukum ni begini, hukum ni begini. Turun ayat quran Nabi SAW cerita kepada orang. Jadi tiba-tiba kalaulah kita ni tahu, tiba-tiba kita tak ceritakan kepada orang, orang tak tahu pun tak apa, kita rasa bahawa ini ustaz lah wajib cerita, Tok Alim lah cerita, mufti cerita dan sebagainya. Tak boleh. Allah SWT kata, sesungguhnya orang-orang yang yaktumu nama anzalna minal bayinat wal huda min ba'dima bayannahu linnas di kitab ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun ayat 159 Allah Ta'ala kata apa? sesungguhnya orang yang menyembunyikan dia tak nak beritahu dia tahu tapi dia tak nak beritahu ma anzalna minal bayinat apa yang kami turunkan daripada benda-benda yang menjelaskan makna benda menjelaskan mana satu betul. Yang ni betul, yang ni salah. Yang ni betul, yang ni salah. Dia dah tahu dah perkara tu. Wal huda dan juga petunjuk. Mana dia tahu. Islam ni betul. Dia tahu yang bukan Islam tu sesat. Dia dah tahu dah perkara tu. Mim ba'dima bayyanna hulinna sifil kitab. Selepas daripada Allah subhanahu wa ta'ala jelaskan kepada manusia dalam Quran. Maknanya Allah Ta'ala dah beritahu dah dalam Quran. Benda ni boleh, benda ni tak boleh. Benda ni haram, benda ni berdosa. Benda ni adalah tidak betul, benda ni adalah betul. Tapi dia tak nak beritahu. Dia tahu benda tu salah. Dia tahu benda tu betul. Tapi dia tak nak beritahu. Walaupun dia tengok benda tu berlaku depan mata dia. Itulah yang kita dengar tadi dalam sebuah tadi. Amar minkum mungkaran biyadih. Ha, imam baca tadi khotik. Baca tadi hadis Nabi SAW. Siapa yang tengok satu kemungkaran, Hendaklah dia ubah dengan tangan dia. Kalau tak mampu, dengan lidah dia. Kalau tak mampu, dengan hati dia. Itu adalah selemah-lemah iman. Jadi dalam ayat ini, ha, dia menguatkan apa yang kita dengar tadi. Iaitu Allah Taala sebut, kalau kamu menyembunyi. Menyembunyi ini bukan maknanya tak nak beritahu. Tapi maksudnya kalau dah tengok benda itu salah depan mata, tiba-tiba dia tak kata apa, maka itu adalah satu kesalahan. Ha, jadi istimewa orang Islam ni ni ialah adanya satu benda nama dia amal ma'ruf nahi munkar. Amal ma'ruf nahi munkar ni maknanya nasihat, cerita, beritahu ini salah, ini betul. Ha, awak ni buat salah. Ha, macam tu. Jadi apabila ada amal ma'ruf nahi munkar, masyarakat Islam ni selamat. Kalau tidak masyarakat Islam tidak selamat. Tak selamat bagaimana? Ada orang buat jahat pun tak ada orang layan, tak ada orang hirau, ada orang buat baik pun tak ada orang puji, tak ada orang bagi sokongan, ha, macam tu semua tu adalah tak betul. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini orang yang mana menyembunyikan. Ah ha, menyembunyi. Kalau ikutnya ayat ni dah jelas asillah. Sebab Allah Taala sebut mereka-mereka ini orang yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksud laknat ni? Laknat dalam bahasa Arab ni maksudnya adalah al-bu'du 'anil rahmah. Al-bu'du 'anil rahmah maknanya dijauhkan daripada rahmat. Tu maksud laknat. Jadi yang laknat di sini, siapa yang laknat? Disebut sinilah yang laknat tu adalah Allah. Wa yal'anuhumul la'inun dan juga melaknat oleh orang-orang yang melaknat. Jadi makna mana siapa yang boleh laknat tu, semua akan melaknat orang tersebut. Orang mana? Orang yang tak ceritakan apa yang betul apa yang salah. Jadi ayat ni sangat menggerunkanlah bagi kita. Kalau ikutnya bagi orang Islam, orang yang baca Quran, kalau dia baca ayat 159 ini, dia akan rasa bahawa ini bahaya. Ha, kalau kita tak cerita apa-apa kepada orang lain, kita dah tahulah. Kalau macam tu ada orang kata, kalau macam tu tak tahulah bagus. Sebab tak tahu tak perlu cerita. Tak tahu tu dua kali tidak bagus. Kalau satu benda tu betul dan juga salah, tapi dia tak tahu. Kenapa dia tak tahu? Sebab dia tak belajar. Maka itu dah jadi dua kali salah. Ah ha, salah yang pertama dia tak belajar, salah yang keduanya dia tak ceritakan kepada orang pula ha, inilah tanggungjawab dia nama dia tanggungjawab dakwah tanggungjawab amal ma'ruf nahi mungkar dan sebagainya jadi itulah ayat 159 yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala selepas daripada tu ha, ada pengecualian pengecualian sedikit Allah taala kata macam mana kecuali ha, jadi kecuali-kecuali ni insya-Allah kita akan sambungkan datang Siapakah yang tak ada kena laknat ni? Yang tak kena laknat ni siapa? Ah Allah Taala sebut dalam ayat 160. Insya-Allah kita akan sambung dalam sesi akan datang. Subhanallahu wa bihamdih nasyhadu alla ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafiy khusr illa allazina amanu wa amilussolihat wa tawasau bilhaqqi wa tawasau bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.